Setiap kali tibanya Ramadan, tidak lengkap rasanya bagi warga kota jika tidak berbuka dengan bubur lambuk Kampung Baru. Bubur lambuk Kampung Baru tidak dapat dinafikan antara juadah wajib yang digemari ramai di bulan mulia ini. Tinjauan RTM di Masjid Jamik Kampung Baru, Kuala Lumpur tengah hari tadi mendapati sekumpulan karya masjid sibuk menyediakan bahan untuk memasak bubur lambuk. Segala bahan mentah untuk masakan itu sudah disediakan sejak awal pagi lagi. Antara bahan yang digunakan untuk hidangan ialah daging, rempah ratus, sayur-sayuran dan sebagainya. Bubur lambuk ini mengambil masa kira-kira 1 jam untuk dimasak dan kira-kira 15 periuk besar digunakan untuk memasaknya. Apabila siap, ia sedia untuk diagihkan kepada orang ramai sebelum waktu berbuka. Pada hari pertama puasa ini, bahan masakan bubur lambuk ditaja akhbar utusan Melayu. Ada sebanyak 15 periuk dan terdapat lebih kurang 7,500 bekas yang kita akan agihkan kepada secara percuma kepada tetamu-tetamu masjid dan juga orang kebanyakan yang lalu di Masjid Jamik ini selepas solat asar, mungkin dalam pukul 5 suku dan 5.30 macam tu. Manakala Bernas menyumbang sebahagian besar kampit beras, langkah ini sejajar dengan tanggungjawab sosial oleh sektor korporat. Kelab Putra Satu Malaysia sekali lagi menganjurkan majlis kacau bubur lambuk tahun ini. Secara kebiasaan, acara tahunan kelab itu diadakan sepanjang bulan Ramadan. Lokasi pertama bagi acara itu adalah di perkarangan Surau India Muslim, Taman Medan, Petaling Jaya, Selangor. 5,000 paket bubur lambuk mula diagih kepada masyarakat setempat antara jam 4.30 hingga 6.30 petang. Inilah dia kesan ataupun gagasan Satu Malaysia, rakyat didahulukan itu dapat direalisasikan tanpa kira kaum, agama, latar belakang, lagi-lagi di bulan Ramadan yang mulia ini, agar kita dapat kongsi kepada semua rakyat jelata. Majlis pengagihan seumpama ini diadakan di 10 lokasi seluruh negara. Esok, Kelab Putra Satu Malaysia akan mengagihkan bubur lambuk kepada orang ramai di Kampung Atap, Kuala Lumpur.